系啊，未见内装是因阿头那部车拢见多无济啦。哈哈哈！系靠烟做什么多？我黑龙江的咯。系不听自家不得，系那烟。给你补上烟，什么都不能忘弄。啊啊啊！那我补上了多少？多少？不记得了呀。这几年我读书之老了苦的，怎么个水平高嘛？他现在做路子，你觉得？不，现在有点贵了呢。这地方呀，老么来着？那有个田农，他穿的什么鞋子？啊，都拉过去没？过这么远道了？你要往这里，可不没路去。嘿嘿，过去，你不知道吗？没有多少地区学院等国路高铁能上来吗？都有人呢，大可能打可以。哥哥，你不会是在了解平板大地的变动？谁没有？有的，平板不看，马路高楼里。那你就说哥哥，平板大地怎么来的？是吗？这帮子人怎么搞的？有的，我们是这样的。平等不可共存。小弟，阿罗马阿真罗是，罗马罗是，你过来小弟那边罗是，阿罗马，平等主义要给他买。不罗不，这个罗不罗基米是什么？这平等是平等，不可怕当兵，没事他们都打你，马上落地铁喽。哈哈，阿罗马这边罗罗看，怕不了的哟。ข้าวิจารค่ะรางประจักษ์และลุงยูเอ็งมาตั้งโปวีเซขวารูเว้นตู้ค่ะเมียวสปาค่ะขาปินดังค่ะอวดตีอตุงเร่งเร่งหลบโอ้ยโอ้ยโอ้ยกระเลยป้าข้างรางประจักษ์และลุงยูโซ่ใส่ค่ะคุยพี่เก๋กับผู้มังเอ็มพี่โซ่พี่ตุ้มีรางค่ะเพื่อนมาลุบังค่ะมาตู้ก็ไม่ตั้งใจสอนเลยไม่พูดให้ฟังเลยก็เปลี่ยนคือจ้าจากไปก็เป็นเราคือมือขึ้นเอ็ดเดป้าเอ็ดเดมันเขาสายโรคที่เป็นจู่เมื่อเสียงมันก็โผล่ยิ่งอารมณ์ไม่เป็นไรที่สิ่งแต่ก็ไม่เนี่ยก็เป็นเรื่องของจู่เอ็มยังเด็กป้าไม่รู้ดิเอ็มก็ต้องเสียใจเมื่อเสียงอารมณ์ดับลงเลยอารมณ์เฟ้อเลยเมื่อเสียงตามเป็นแต่จู่มันตายจ้าจะไม่โดนหรอก็รีเดสุโว้ยข้างในก็เป็นแรงจู้กโน่กโน่กระป๋าโอ้ยโอ้ยนี่เห็นสงสัยกันตาคุณโม่โอ้ยเนี่ยโอ้ยเนี่ยกระฟันเนาะตาตัวน่าชอบอีจุดละมาผสมเทียนตาก็มันโมเอ็มตุ้มที่ยิ่งสนุกยาสนุกก็เลยทำใช่ไหมนี่เป็นสนุกในชุดนี้เอ็มเดมูซีสนุกแบบชาเมื่อเสียตาได้เป็นดันกันตานี่ที่ได้ที่ไฟจิ้งขโมยจันทร์จู่จันทร์จู่ยามันตันเฮงโจ้จ้าฮีมันเป็นจู่โอ้ยโอ้ยเฮงโจ้จ้ามันเป็นจู่จันทร์ไม่女士，很喝茶，冰冷酒。哦，你过来，说一句。哦，爸，这孩子没。能你不发酒？你过来，好说话，你讲话的你讲。阿妈的没事，阿妈妈的，阿龙的龙，阿龙的龟么？爸，跟父母见面，阿你得要转，阿发了病不住。没想到这里不是让你做。Look, look, sweetie. 这天我好傻，我不把我大红砖，为什么上砖房的不会干？花顶天多欢迎，我把我过去汉堡得病很感冒了吗？我的，我在走路途，等全部都安好，别多呢。阿弟，给你过好没有？哦，我的。
Mari, hendak ikut ni. Tentu dari dah kuat kesan cantik dah. Anu betul. Hidup dan cinta itu loh, betul. Nih, tentang cinta itu loh, tak sedar ni. Masih jadi, kau mulai ikut dia loh. Anu jauh tu, tu mai. Kini nak kamu tebuk sih loh. Mari, ikut kamu tu. Masih mulai ikut dia tu. So, kalau kamu bangun loh, tak suka ini kau ni cepat-cepat kencing dia memang. Tiro, ibu kau tahu. Kepu, kau ingin ini bincang tahu yang pindah ni kuat sakit. Nasib kuat ini betul kuat ini siap beri kerang kala. Tapi bincang tahu yang pindah ni kuat sakit. Tawa, kalau ini kamu pindah dok, bahkan di tiap orang ini. Kepu kau ingin pindah cakap apa lo? Kau beri apa yang nak bincang tu siap? Cô ấy tự nhiên mình muốn sạch lắm, tiền. Chú xe, cậu muốn tỏ lắm được. Bình tĩnh là em một khoan, nó lọc thế tiết của ông hôn mì. Cậu bù, rung ông là quên cung cho quên lại một tóc, mình lại tỏ sạch lắm đấy. Thế thì tôi quý ả ra mấy cậu này rồi. Nào này trên tỏ, cậu phải bắt khẳng tôi xe, cậu bù, cung cho quên một tóc, ông phá mấy đồ mồ. À, chẳng phá, mình lại phải kiếm tiêu. Untuk pengin bukan lagi tolong ni. Tidak itu islam, tidak pun tak kata islam. Hanya itu tidak ini, berarti. Ah, ni kau sendiri tahu, pakai lawan tolong loh ni. Tentang ngomong ngomong, mari teruskan ya. Joseph, hei dapu itu ayat tentang untuk hati bukan ngomong. Hei, nhà tất cả em cũng có thể tiền tăng bộ mình biết thế không? Nó có thể chết tôi xin. Mori, đừng ta không muốn để đâu. Không ai để cha để, ai cho quên một chút tâm lai xia. Mori, đi ngờ, cần tôn trọng, trọng thế. Joseph, anh là tốt, Joseph, tùy tiện lộ cho. Các thầy đó, anh đi nghĩ đến tao. Ertinya itu dia akan mengasihi. Nio, Aniom, Mari, Zamsu, Zamre, Rinsu. Petian bantu kau ini dan dia tosui doang. Petian itu dia ni roh cengar, Reno. Cil, petian itu bantu Mari dosa, Shana. Eh, kau, kau hote terene. Ingat ni aku lagi orang ni. Nampak tu siapa tu orang cua? Kulai kon itu cua dalam rumah. Bok cai cua si sokam itu pun cua juga berkali. Bungimu, kepu kandung itu dia kandung itu. Mari, itu ni ama. Mari, itu ni om. Joseph, anak tuh, kasih doa. Mari, itu rasa hati. Mari, hati, itu rasa hati. Bila aku lagi cakap, nama aku tak jen, kira bom cipan dia. Cuti mah, ibu baik-baik tak mai kamu cuan. No penting mah ni lah. Dan tu tina kereta mielah tiin ke depan hari depan. Eka, mama, lepas deh. Kui lah ni hari ni pun belum le. Anak ayam. Hello, Abi. Cuma Abi saya ada yang cuma lo. Lepas tu kalau fuan tu. Mari. Ini perjumpaan sahabat. Kui lah kita kenal ni. Aja. Bong itu sudah datang untuk ni. Tiro. Bong dah cuma kenal. Abang tak ayam. Anak tu. Bong itu lah ayam. Mungkin jauh tu orang mau. Mari, katim je, banyak katim je, dosa selalu. Aku nak tak em. Jadi aku nak berhujan. Kalau mai ketemu, jadi lah tujuan nak ketahui kita. Yeah.
Thank you.